مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaih wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu aminu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, jaddidu imanakum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita selingan sikit saja. Hari ini Ustaz, hari ini kita baca terjemahan Al-Waqi'ah. Kita biasa baca, tapi maksud setiap ayat perkataan tu kita mungkin ada yang tak perasan, ada yang tak baca. Hari ini kita pergi ke situ, besok baru kita sambung untuk belajar kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Kejadian besar pada hari kiamat. Pada hari kiamat manusia terbahagi kepada 3 golongan. Ini tajuk utama dia dekat dalam ni. So daripada ayat pertama sampai ayat ke-32. Ayat pertama, apabila terjadi hari kiamat, terjadinya tidak dapat didustakan. Kejadian itu merendahkan satu golongan dan meninggikan golongan yang lain. Apabila bumi diguncangkan sedahsyat-dahsyatnya dan gunung ganang dihancur luluhkan sehancur-hancurnya, maka jadilah ia debu yang berterbangan dan kamu menjadi 3 golongan. So ada golongan kanan, golongan kiri dan orang yang paling dahulu beriman. Iaitu golongan kanan, alangkah mulianya golongan kanan itu, dan golongan kiri, alangkah sengsaranya golongan kiri itu. Dan orang yang paling dahulu, maksudnya orang yang beriman lah. Mereka yang paling dahulu masuk syurga. Balasan kepada orang yang paling dahulu beriman, mereka itulah orang yang dekat kepada Allah, berada dalam syurga kenikmatan, segolongan besar daripada orang yang terdahulu dan segolongan kecil daripada orang yang kemudian. Mereka berada di atas pelamin-pelamin yang bertahta emas dan permata. Mereka bersandar di atasnya berhadap-hadapan. Mereka dikelilingi oleh anak-anak muda yang tetap muda dengan membawa gelas, cerek dan kendi piala berisi minuman yang diambil daripada air yang mengalir. Mereka tidak pening kerananya dan tidak pula mabuk, dan buah-buahan apapun yang mereka pilih dan daging burung apapun yang mereka inginkan. Dan ada bidadari yang bermata indah, laksana mutiara yang tersimpan baik. Sebagai balasan atas apa yang telah mereka kerjakan, di sana mereka tidak mendengar percakapan yang sia-sia maupun yang menimbulkan dosa. Tetapi mereka mendengar ucapan salam. Jadi ganjaran kepada golongan kanan, dan golongan kanan alangkah mulianya golongan kanan itu. Mereka berada di antara pohon bidara yang tidak berduri dan pohon pisang yang bersusun-susun. Bersusun-susun tu maksud buah dia lah. Dan naungan yang terbentang luas, dan air yang mengalir terus-menerus, dan buah-buahan yang banyak. Itu saja. Teruskan, Hafiz. Saudara, saya akan sambung maksud yang ayat ke-33. Yang tidak berhenti berbuah dan tidak terlarang mengambilnya, dan katil-katil yang tebal lagi empuk. Kami menciptakan mereka, iaitu bidadari itu secara langsung. Lalu kami jadikan mereka perawan-perawan yang penuh cinta dan sebaya umurnya. Untuk golongan kanan, segolongan besar daripada orang yang terdahulu,
dan segolongan besar pula daripada orang yang kemudian. Azab ke atas golongan kiri dan tempelakan untuk mereka. Dan golongan kiri, alangkah sengsaranya golongan kiri itu. Mereka dalam seksaan angin yang sangat panas dan air yang mendidih dan naungan asap yang hitam. Tidak sejuk dan tidak menyenangkan. Sesungguhnya mereka sebelum itu, iaitu yang dahulu, hidup bermewah-mewah. Dan mereka terus-menerus mengerjakan dosa yang besar. Dan mereka berkata, apabila kami sudah mati menjadi tanah dan tulang belulang, apakah kami benar-benar akan dibangkitkan kembali? Apakah nenek moyang kami yang terdahulu dibangkitkan pula? Katakanlah, wahai Muhammad, ya, sesungguhnya orang yang terdahulu dan yang kemudian. Pasti semua akan dikumpulkan pada waktu tertentu pada hari yang sudah dimaklumi. Kemudian sesungguhnya kamu, wahai orang yang sesat lagi mendustakan, pasti akan memakan pohon zakum. Maka akan penuh perutmu dengannya. Setelah itu, kamu akan meminum air yang sangat panas. Maka kamu minum seperti unta yang sangat haus minum. Itulah hidangan untuk mereka pada hari pembalasan. Kami telah menciptakan kamu, mengapa kamu tidak membenarkan hari kebangkitan? Maka apakah kamu perhatikan tentang benih manusia yang kamu pancarkan? Kamukah yang menciptakannya atau kami penciptanya? Kami telah menentukan kematian kamu masing-masing dan kami tidak lemah untuk menggantikan kamu dengan orang yang seperti kamu di dunia dan membangkitkan kamu kelak di akhirat dalam keadaan yang tidak kamu ketahui. Dan sesungguhnya kamu telah tahu penciptaan yang pertama, mengapa kamu tidak mengambil pelajaran? Pernahkah kamu perhatikan benih yang kamu tanam? Dah kan? Nak buka Nazmi? Sikit lagi. Dan sesungguhnya kamu telah tahu penciptaan yang pertama, mengapa kamu tidak mengambil pelajaran? Pernahkah kamu perhatikan benih yang kamu tanam? Kamukah yang menumbuhkannya atau kami yang menumbuhkan? Assalamualaikum. Saya akan sambung ayat 65. Sekiranya kami kehendaki, nescaya kami hancurkan sampai lumat, maka kamu akan hairan tercengang. Sambil berkata, sesungguhnya kami menanggung kerugian, bahkan kami tidak mendapatkan hasil apapun. Pernahkah kamu memerhatikan air yang kamu minum? Kamukah yang menurunkannya daripada awan, atau kami yang menurunkannya? Sekiranya kami menghendaki, nescaya kami menjadikannya masin, mengapa kamu tidak bersyukur? Maka pernahkah kamu memerhatikan tentang api yang kamu nyalakan dengan kayu? Kamukah yang menumbuhkan kayu itu, atau kami yang menumbuhkan? Kami menjadikannya api itu untuk peringatan dan bahan berguna bagi musafir. Maka bertasbihlah dengan menyebut nama Tuhanmu yang maha besar. Lalu aku bersumpah dengan tempat beredarnya bintang-bintang, dan sesungguhnya itu benar-benar sumpah yang besar sekiranya kamu mengetahui. Dan ini sesungguhnya Al-Quran yang sangat mulia dalam kitab yang terpelihara. Tidak ada yang menyentuhnya selain hamba-hamba yang disucikan. Diturunkan daripada Tuhan sekalian alam. Apakah kamu menganggap remeh berita ini, Al-Quran? Dan kamu menjadikan rezeki yang kamu terima daripada Allah justru untuk mendustakannya. Maka kalau begitu, mengapa tidak mencegah ketika nyawa telah sampai di kerongkong? Dan kamu ketika itu melihat, dan kami lebih dekat kepadanya daripada kamu, tetapi kamu tidak melihat. Maka mengapa jika kamu tidak dikuasai oleh Allah,
kamu mengembalikannya nyawa itu jika kamu orang yang benar. Jika dia orang yang mati, itu didekatkan kepada Allah, maka dia memperoleh ketenteraman dan rezeki serta syurga yang penuh kenikmatan. Dan adapun jika dia termasuk golongan kanan, maka salam bagimu wahai golongan kanan, sambut malaikat. Dan adapun jika dia termasuk golongan yang mendustakan dan sesat, maka dia disambut siraman air panas yang mendidih serta bakaran api neraka. Sesungguhnya ini adalah kebenaran yang diyakini. Maka bertasbihlah dengan memuji nama Tuhanmu yang Maha Besar. Sadaqallahu alaihi. Allah. Ya Ustaz, terjemahan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Irfan, Rafif dan Nazmi. Semua dah dengar kan? Jadi surah Al-Waqiah ni ada ke cerita pasal rezeki? Ada. Apa yang diceritakan dalam ni ringkasan sahaja. Kalau nak panjang, insya-Allah kita akan bagi masa khusus untuk tafsir ni. Tapi ringkasnya saja, ini adalah satu surah yang mana Allah Subhanahu Wa Taala seakan-akan mengajak kita berdialog. Dan surah Al-Waqiah ini adalah satu surah yang mengajarkan kita kepada tauhid ukhrawi. Maksud dia tauhid tentang akhirat, tentang kehidupan selepas mati. Dia menceritakan tentang hari kiamat, tiupan sangkakala, padang mahsyar, kebangkitan semula, syurga, neraka. Macam-macam Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan di situ. Dan juga ada Allah Subhanahu Wa Taala mengajak berdialog. Ayat yang tengok ayat yang 59. Aantum takhluqunahu am nahnul khaliqun. Allah Subhanahu Wa Taala tanya lagi. Yang menciptakan tu kita ke Allah? Yang bagi yang pernahkah perhatikan air yang tadi Nazmi baca, pernahkah perhatikan air yang kita minum? Siapa yang turunkan air tu, kita ke Allah? Allah tanya, pernahkah kita bersyukur? Jadi selepas apa yang Allah ceritakan tentang kiamat, tentang kebangkitan hari kiamat, tentang nikmat syurga, tentang neraka, Allah juga bertanya kepada kita tentang apa yang kita lalui. Selepas tu terakhir sekali Allah kata apa? Apa yang terakhir? Fasabbih bismi rabbikal azim. Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh kita untuk mensucikan Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya kita bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mensucikan Allah Subhanahu Wa Taala daripada syirik-syirik yang ada pada ayat-ayat yang sebelum itu. Jangan sampai kita tauhid dia berkaitan dengan hati, dia berkaitan dengan keyakinan. Jadi jangan sampai apa yang Allah Subhanahu Wa Taala kabarkan kepada kita ni berlaku di dalam diri kita. Jangan merasa kita ni boleh buat. Jangan merasa kita minum ni air daripada kita. Faham? Tu ringkasan saja. Nanti insya-Allah kita akan cuba ambil masa beberapa hari untuk kita sama-sama telaah satu persatu. Idza waqa'atil waqi'ah. Dalam bahasa Arab, apabila nama waqa'a, ada sesuatu yang past tense tetapi dia belum present tense. Kalau bahasa Arab dia perkara yang fi'il madi tetapi belum berlaku. Perkara yang dalam bahasa Arab dia ada macam bahasa Inggeris, ada past tense, ada present tense, ada present continuous tense, macam tu. Contoh, waqa'a yaqa'u, telah terjadi akan terjadi. Tetapi apabila kalimat yang telah terjadi berada di sesuatu perkara yang belum terjadi, itu maksud dia apa?
Itu maksud dia pasti akan terjadi. Idza waqa'atil waqi'ah. Apa terjemah dia, Irfan? Pertama awak baca tadi. Apabila terjadi hari kiamat. Apabila terjadi hari kiamat. Maksud dia terjemah yang paling tepat, pasti akan terjadi hari kiamat. Faham? Jadi maksudnya Allah nak bagi tahu pasti dan pasti hari kiamat tu akan terjadi. Jadi kita kena yakin, sebab tu dia nama tauhid ukhrawi. Kan? Tauhid mengajak kita untuk membetulkan kefahaman kita terhadap perkara yang selepas mati tu. Kita jangan terlalu tertipu dengan dunia, kerana memang Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, innamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kehidupan dunia ni hanya senyap tipuan belaka. Yang mana sekarang kita tengok handsome, lepas mati jadi tengkorak dah tak handsome. Yang mana hari ni kita tengok dia ni wangi, bila dia tak mandi dia jadi busuk. Itulah dunia. Dunia ini kata para ulama, dunia ini diibaratkan seperti seorang nenek tua yang memakai makeup orang muda. Faham? Hanya seorang nenek yang bermakeup. Itulah dunia. Sebab dia ni dah tua dunia ni. Cuma sebab dia bermakeup, maka kita tengok dia macam awet muda. Padahal dia dah tua, dah nenek dah. Dah nak kiamat dah kita ni. Sedar ke tak sedar, dunia ni dah berapa ribu tahun, kita duduk di akhir zaman. Maka apa yang perlu kita usahakan, kita hari-hari kita kena usaha tentang perbaiki amal kita. Jangan terlalu tertipu dengan nenek tua itu. Sangatlah rugi orang yang tertipu dengan kecantikan zahir, padahal dia tu orang tua. Nenek, bukan janda anak satu. Nenek. Mungkin ini saja dulu bang. Mungkin ini saja daripada saya. Kurang lebihnya minta maaf. Ada yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ada yang kurangnya datang daripada kelemahan saya sendiri. Saya minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan minta maaf kepada anda semua. Semoga dengan berkat kita kumpul di dalam majlis ini, Allah Subhanahu Wa Taala kumpulkan kita di dalam redha-Nya, di dalam surga Firdaus. Amin ya rabbal alamin. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين بسم الله الرحمن الرحيم يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على لظى أسرفنا فتب علينا توبة توسل لكل حوبة واستر لنا الأورات وآمن الروعات يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على لظى أسرفنا واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآن والإخوان وسائر الخلان يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا
وآننا أسرفنا على لظى أسرفنا فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.